PS5. Doa banyak-banyak. PS5. Hamnya 51. PS5 satu bagi 9. Nombor 60. Yes! Alah, satu aja dapat. Aduh. Yes, ada sikit. Kiciwa. Memang tangan dia memang lak ah. 3 nombor ni. Saya champion. Lepas ni dia letak dia punya. Okey, assalamualaikum. Salam sejahtera semua. So, hari ni hari orang cakap tu track day. So, saya dah lama dah tak pergi track day ni. Lepas saya pergi rasanya dalam 2013. Jadi saya pun ada prinsip juga. Selain daripada kereta saya takkan pergi track day lah. Kalau track day tu mesti bawa kereta sendiri. Kali ni kita bawa kereta BMW ni. Impian saya jugalah buat balik kereta BMW ni kan. Ini bukan kereta saya, kereta bini saya. Tapi dia dah tak pakai. Jadi kita bikin lah. Thank you kepada champion. Dia mengajak kita untuk buat satu konsep of nama dia Battle of Influencer. Memang menarik sebab ramai kawan-kawan semua ada. Biasa dia orang pergi dengan geng-geng dorang je. Kali ni yang kawan-kawan kenal semua ada. Jadi dia menarik kat situ lah. Kita on the way nak pergi ke Sepang. Nanti kita pusing keliling, kita tengok kereta ni. Lepas tu kita tengok apa yang berlaku di tempat event nanti. Alright. So aku ada bawa kereta tu. Dah mayat dia. So ada untuk Battle of Influencer ni ada 10 influencer. Itu dia. Ni salah satu juga. Kereta yang bertanding. Influencer. Dia bawa FL5. Okay, so paddock dia dekat sini eh. Ni laluan dia. Dah ramai eh. Sekarang ni pun tengah ada track day. Kami sambung lah sampai ke malam. Sebelum kita bawa kereta, kita tengok kereta tu lah. Kita tunjuk kereta kita sendiri dulu lah. Kereta F20. Kita dah bonnet kita dah tukar. Rim kita pakai yang spek lama. Tapi kita spray dia. Kala-kala manja sikit kan. Dia tak nampak garang lah kereta ni. Ada logo RS. Belakang tak ada apa kan. Masih biasa macam dulu. So kita jalan, kita pusing tengok kereta aku lah. Ni EF. Dalam banyaklah barang-barang dia. Tengok lawa. HRE Honda Report. Dia Honda Racing tu, Honda E. Pandai ke? Honda Racing Corporation. Honda Report Enterprise. Oh, kita kecil lagi. So Enterprise lah. Ada SSM ah. Berapa pun nak buat. Okey. Ada SSM. Para visual. Okey, bos akan buat kereta ni. Kereta ni kita pernah review dulu. Kalau korang belum pernah tengok, boleh tengok balik semula. Betul lah. Paling standard sekarang. Dia paling standard. Tak standard geng. Tengok geng. Endless tu. Apa? Ini tak standard. Bang, tak standard. Tak payah lap bang. Nanti tak laju, nanti laju sangat bang. Licin. Bang. Kanan, depan ke kanan. Setakat nombor setakat sikit kepos ni. Ha. Lari bank ke? Ha. Biasa tu tu roleh ni lari bank. Lari bank eh? Ha. Bang ada sikit lebih ah. Level dia ni kita pakai buang ke kepos. Dah start gaduh lah. Mesti bank your credit. Your credit ni tak bayar. Belum lumba lagi dia orang dah start gaduh.
Tak apa. Tak goyang. Tak goyang eh. Tapi kita orang satu team. Kita orang telefon. Cuma tak sempat apa PRC. Walaupun nama orang tak reput. So kita tunggu kereta-kereta lain. Ni kereta Shah datang lah. Kereta Shah dia dah buat juga kereta dia. Dengan CF dia. CF sana, CF sini semua. Mesti ke SG dia. Oh, steady lah lawa kereta dia buat. Oh, SKS. Laju kereta ni. Kereta ni laju. Ni owner dia. Saya penyokong. Saya penyokong. Dia bukan penyokong sekarang ni. Dia racer sekarang ni. Waalaikumsalam. Ngam, handsome. Alright. Lawa geng kereta dia. So, dia bawa FL5. Okay, kita nak tengok lagi kereta-kereta lain yang akan beraksi malam ni. Okay geng, kita punya consultant dah sampai. Saya punya kawan dia. Dia, kalau saya lambat, dia akan duduk sebelah. Dia akan bawa. Tak boleh. Eh? Tak boleh. Aku joki aku dah tengok. Apa Eddie? Kau yang sampai tukar joki. Boleh confident ke nak menang kan? Boleh bang. Boleh bang. Tukar rim dengan color. Boleh. Dia angin laju sikit. Boleh. Apa ni boleh ni? Ini tipu lah semua ni. Barang tipu je. Ni kereta kopi. Tapi yang risau. Yang penting dapat finish satu lap dah bagus. Betul. Dengan sehat je kereta. Dengan sehat kereta. Takut orang ada yang pelakong lah. Betul. Macam-macam boleh berlaku. Betul. Ini satu lap dah okey. Tengok dia punya psycho dia lain macam lah. Lama kita abang yang terpaling standard sekarang. Alright. Jangan. Dia belum buka lagi tu dalam tu. Okay, so kita paduka ada menemani saya malam ni. Dia akan ajar saya bab racing line lah. Paling penting, borang ni. Indemnity form ni. Ini semua orang driver. Yang duduk sebelah ke, yang driver ke, kena isi. So ni ramai lah kat sini. Ramai kawan-kawan, muka-muka ni semua kenal ni. Kejap lagi kita nak tengok diorang punya ni. Diorang punya top. Lepas tu kita nak makan jap. Hei, abang. Dua-dua idola ni, idola ambil gambar, ambil video. Hai. Shooting dah siapa yang idola. Jadi awak jadi senang. Senang eh? Lepas ni hang masuk pula eh? Tak ada. Video pula. Kita jadi genop je. Genop. Okay, sekarang proses screw turning. So, ni kereta Abang Amirul M2. Dia ada 10 kereta. So ada FF5, ada F20, ada okay. Semua otak-otai lah ni, otak-otai. Ni Abang Jai bawa ni. Takut dia drift ni kat dalam ni kan. Okay. So dalam banyak-banyak 10 kereta champion dah tahu dah yang ini. Tengok belakangnya. Macam reput sekali bang. Allah tertinggal kat ofis yang besar tu. View cantik siut. Okey lah. Kita nak tunggu dia orang skuter ni. Saya nak pergi makan dulu. Tak apa. Abang Jai. Abang Jai bawa kereta mana Abang Jai? Bawa kereta derik. Tapi tak drift lah. Jangan drift kan. Okay. So Abang Jai bawa bagi kereta pening, ni. Bagi happening kan. Dia ni laju kan. Mana kereta apa? Tu? Takut bang. Tak apa, kita wingman. Tak apa, ambil video korang. Okay. Alhamdulillah. Biasa saya ambil video orang kan. Kali ni malam saya ambil. Okay. Jadi tadi kita cakap dia nak bawa yang merah kan. Sekali dia bawa yang ini dah. Apa champion. Okey. Champion ni mana kan champion. Saya pun nak tambah bang. Saya pun nak tambah. Tu? Champion. Minyak pun champion bang. So antara regulation dia orang adalah ada apa tadi? Fire extinguisher kena ada. Lepas tu lampu apa semua kena menyala. Lepas tu kena tow hook kena ada juga. Ada tengok lah safety yang untuk kereta tu sendiri kan. Ya. Sebab kenapa dia letak tow hook. Sebab tarik tu kereta macam tu. Aha. Dia tarik pakai tali. Aha. Dekat bawah ni memang ada tempat untuk sangkut. Betul. Kalau dia tak kot,
Alright, okay gang. Tengok. Alhamdulillah, untuk safety. Untuk safety. Nanti kena pulang balik lah. Hari sini dia tak adalah gabak. Bumper. Bumper. So, kalau dia tak ikat, mana yang dia dan jumpa benda yang boleh cangkup bawah ni? Takut bumper cabut. Sayang lah, sayang. Sayang, sayang. Okay. Faham. Alright. Okay, so kita dah lepas. Nanti dia akan bagi stiker okay. Kalau kereta yang dah lepas skrut, dia akan ada satu stiker. Okey, maknanya ada stiker okey ni baru lepas bang eh. Baru lepas masuk dalam lah. Baru lepas pemeriksaan keselamatan. Keselamatan apa-apa kalau kita lumba macam mana pun keselamatan nombor satu. Ya yeah, betul. Safety is paramount. Hebat yang kat dalam ni semua laju-laju kan. Alright. Okey abang ni dah pasang. Terima kasih bang. Mantap. Okey, so sebelum acara bermula dia orang ada buat parade. Parade ni kalau event-event besar memang kebiasaan dia memang dia orang akan buat. Banyaklah. Tapi kali ni dia geng-geng daripada Audi. Audi Club. So kita boleh tengok kereta tu. Oh, nice. Kita pusing kejap. Kita tengok. Berfamily Steady abang ni. Bang. Penuh satu kereta bang. Steady bang. Mana? Lady driver. Super cantik. Oh, lawa semua. Ni. Ini kot dia kata yang si bos baru tu. Gila. Lawa geng. Gila lah. Bang. Ui, mana ada artis bang? Bang, orang cakap ni 1000 horsepower 2000? Lawa kereta bang. Lawa kereta. Ni race ke parade je? Parade je. Lepas tu sambung race, time attack. Tak. Tak percaya bang. Saya tak percaya bang. Ha? Boleh je. Abang duduk mana? Saya dekat bagi. Ya, saya abang bagi kan. Hey, duduk Bandar Sarjana Putra. Saya sama lah. Okey lah, kita dekat. Nanti kita set. Steady bang, kita belanja sikit. Ada benda bunyi tak? Boleh? Oh, gila lah geng. Apa delay terus? Ni orang cakap bumper delete. Bumper lili? Bumper delete. Bumper delete. Dia delete habis. Okay. Dia kata 2000 horsepower bang. Gegar bang Gegar. So ada lebih kurang 70-80. Dalam max 100 kereta. Oh ni kereta Super Sunday. Oh lawa geng kereta dia. Dia buat white body dia. Geng rim putih. Oh lawa. Spoiler dia. Nice gang. Nice. Tengok tu. Korang boleh tengok dia punya ni. Social media Super Sunday. Memang nice. Dalam video. Okay, kita sambung lagi bang. So dia orang oi, kala-kala dia nice hijau dia kan. Memang nice. Kereta-kereta Audi Geng-geng Audi datang hari ni. Dia orang ada parade dalam ni. Ni ada Merz, geng Merz pun ada juga. Kereta ni masuk time attack nanti. Idola ada. Kita jadi penumpang Tapi nanti time attack nanti ada kan? Tu nombor 23. Syok-syok Oh nice Alright, so kita jalan, kita tengok lagi. Sampai ke belakang tu kereta dia orang. So dia orang akan start dalam pukul 7. Sejam juga parade. So kereta-kereta yang untuk racing, untuk buat time attack malam ni, dia orang ada kat sini. Dia orang akan penuhkan pit tu. Pit kita orang 68 nanti. Alright.
So, kita jalan lagi. Oh, saya suka tengok kereta yang ni. Kita terjah, kita terjah eh. Ha, style lah, style. Tengok tu. Oh, lawa. Lambat sikit. Ha. Style lah, style lah. Colour pun lawa. Dari mana? Dari mana? DKL. Ha? Team Audi. Steady. Alright. Lawa, lawa, lawa. Go green eh. Okay, jom kita lagi. Kita tengok lagi eh. Kereta-kereta yang ada kat sini. Ada yang modify, ada yang stock lagi. Tapi santai-santai malam sebelum nak ni. So, diorang dah start dah tu. Biar kita tengok eh. Kalau ada yang belanja. Ni V10 eh. Oh, ni pun. BMW, BMW, game BMW. Oh, style. Masuk Sepang eh. Alright, diorang dah start lah, gang. Diorang dah start. Oh. Nice. So, diorang akan parade. Lepas tu, dah habis. Nanti ada briefing untuk champion. Lepas tu, kereta-kereta masuk. Nanti pukul 8 kita akan start untuk beraksi. Okey kan, tengok geng kan. Sekarang ni tengah breaking untuk driver. Tapi satu influencer pun tak ada kat sini. Sebab dia orang apa? Dia tak ada kat sini. Dia orang power. Dia orang power geng. Lepas tu dia orang tak ada kat sini. Mana dia orang ni? Tengok dia orang kat bawah. Kan? Mana dia orang? Dia orang kat bawah kot. So, dalam driver-driver dekat sini ada tak siapa yang tak ada pengalaman dalam SIC? First time SIC ada tak? Ada? Dua. Drivers mesti kena pakai kasut. Mesti kena pakai seluar panjang. Idola. Nampak tu. Be barrier. Okay, jangan duduk dalam kereta. Jangan turun kereta. Jangan check kereta. Okay, make sure you jangan check dekat tengah-tengah sana stop, check tire pressure. Okay, so make sure you don't do that. It's very very dangerous. Just stay behind the barrier. In the pit lane, lepas masuk sini, in the pit lane. Ada idola BMW kat sana. It's a family event today. Idola BMW. Ada orang kita pernah review kereta idola. Semua ada sini. So you can, please drive very idola. Very slow. Group A is NA1600. Conti Performance, Turbo 1600, and Battle of Influencer. Yang influencer tu is Group A. Okay? Group B, we have Honda NA Type R, Honda MK8R, 2 liter turbo, and open. Okay?